Sila doa dalam hati. Amen. Dalam nama Tuhan Yesus, kita mulakan sesi pimpin kidung. Mari kita nyanyi kidung bilangan 142. 142. Ayat pertama. Mari kita nyanyi kidung seterusnya 156. 156. Ayat pertama.
Nyanyi kidung seterusnya 204. 204. Ayat pertama. Mari kita nyanyi kidung seterusnya 342. 342. Ayat pertama.
syukur kepada Tuhan, pimpin kidong sampai sini. Haleluya. Kita sama-sama doa dalam hati. Amin. Dalam nama Tuhan Yesus kita memulakan sahabat pagi. Kita nyanyi kidung bilangan 130. 130. Sebat kekal dalam syurga mulia, dalam syurga mulia, perintah Tuhan tak berubah. Tuhan Yesus dan muridnya pegang hari Sabat, kuduskanlah hati kita. Pegang hari Sabat, pegang hari Sabat, pegang hari Sabat kudus. Hari Sabat diberkati, badai dalam Eden, orang hina jadi mulia. Nikmati Sabatnya, nikmati Sabatnya, nikmati Sabatnya. Orang berdosa nikmati Sabatnya, Tuhan serta gerejanya. Sabat di dunia, sabat di dunia, seperti sabat dalam syurga. Kita syukur kepada Tuhan Yesus. Sekarang kita akan doa. Dalam doa kita menghantarkan kebaktian Sabat ini ke dalam tangan Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus, kita sama-sama satu hati, kita bersujud, kita berdoa. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa.
Dalam nama Tuhan Yesus, berkhotbah. Pagi ini kita akan sama-sama kongsi tajuk ini. Harus lebih teliti memperhatikan firman Tuhan. Tuhan mahu berbicara dengan kita. Kita lihat Ibrani pasal 1 ayat 1 dan 2. Ibrani pasal 1 ayat 1 dan 2. Di sini Alkitab beritahu kita, setelah pada zaman dahulu, Tuhan berulang kali dan dalam pelbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan perantaraan nabi-nabi. Maka pada zaman akhir ini, Dia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya. Di sini Alkitab beritahu kita, yaitu Tuhan. Tuhan dia mau berbicara dengan kita. Dan Tuhan dia telah beri pusaka, yaitu warisan berharga, harta karun, yaitu adalah firman-Nya. Yaitu pusaka atau harta karun ini diberikan melalui cara tulisan. Dulu Tuhan berbicara melalui nabi-nabi menjadi perantaraan. Dan Tuhan Yesus sendiri datang, dia berbicara. Tetapi selepas itulah Roh Kudus Tuhan yaitu melalui yaitu cara tulisan, cara bertulis diberikan kepada kita warisan berharga ini, harta karun, yaitu firman-Nya, yaitu melalui Alkitab melalui Alkitab, cara tulisan. Kita boleh lihat contoh rujukan Lukas pasal 1 ayat 3. Lukas pasal 1 ayat 3. Di sini kerana itu, setelah aku menyelidiki segala peristiwa itu dengan seksama dari asal mulanya, aku mengambil keputusan untuk membukukannya dengan teratur bagimu. Membukukanlah, yaitu dengan cara tulisan. Membukukanlah dengan teratur bagimu. Dan selepas itu, firman Tuhan diajar, diberitakan melalui gereja. Kita boleh lihat Efesus pasal 3 ayat 10 bahagian pertama. Efesus pasal 3 ayat 10 bahagian pertama. Supaya sekarang oleh jemaat ataupun gereja
diberitahukan pelbagai ragam hikmat Tuhan, iaitu firman Tuhan diajar, diberitakan melalui gereja jemaat. Dan firman Tuhan adalah sangat penting untuk kita. Tetapi adakah kita dengan teliti memperhatikan firman Tuhan, apa yang kita dengar? Kita lihat Ibrani pasal 2 ayat 1. Ibrani pasal 2 ayat 1. Kerana itu harus lebih teliti kita memperhatikan apa yang telah kita dengar, supaya kita jangan hanyut di bawah arus. Ini sangat penting. Tuhan mau berbicara dengan kita. Tuhan memberi warisan berharga firman-Nya kepada kita melalui Alkitab dan melalui gereja diajar kepada kita. Tetapi kita yang mendengar harus lebih teliti kita memperhatikan apa yang telah dengar, supaya kita jangan hanyut di bawah arus. Ini sangat penting. Adakah kita teliti memperhatikan firman Tuhan? Ini penting. Mengapa penting? Mengapa penting? Kita boleh bincang dari segi kematian, maut. Kematian, maut. Bagaimana kematian maut berlaku? Manusia tidak lagi memberi perhatian. Ia berlaku kerana manusia tidak lagi memberi perhatian kepada firman Tuhan. Di Kejadian kita dapat lihat Tuhan memberi satu perintah kepada manusia. Segala buah pohon boleh makan, tetapi buah dari pohon pengetahuan baik jahat tidak boleh makan. Selepas makan akan mati. Tuhan ada beri perintah kepada nenek moyang kita. Tetapi di Kejadian juga kita dapat lihat pencobaan dan juga kegagalan, kejatuhan. Mengapa? Kerana manusia tidak lagi memberi perhatian kepada firman Tuhan. Masa itu pencobaan datang, iaitu iblis melalui ulah menggunakan cara penyoalan kritikal, tanya, menggunakan cara penyoalan kritikal. Apa tujuan? Untuk meruntuhkan kepercayaan yang tetap. Tuhan sudah firman, tidak boleh makan. Tetapi iblis akan menggunakan cara ini, cara penyoalan kritikal. Dia tanya, adakah begini, adakah Tuhan kata begini, tidak boleh Tujuannya, cara penyoalan ini untuk meruntuhkan kepercayaan tetap, untuk mengakibatkan ketidakcocokan kognitif fikiran tidak cocok lagi supaya menjadi keliru dan ragu terhadap perintah Tuhan. Kita tahulah masa itu manusia gagal pencobaan ini, kejatuhan. Apa akibat? Dosa masuk ke dunia dan upah dosa adalah maut. Kerana manusia tidak beri perhatian kepada firman Tuhan, maut adalah akibat. Maut masuk ke dunia. Dan manusia sekarang dihambai. Manusia dihambai dan akhirnya mendapat kecaman di neraka lah. Kita di sini dapat lihat iaitu mengapa penting harus memberi perhatian kepada firman Tuhan. Kerana kematian, maut datang kerana begini. Kita boleh juga fikir dari segi ini, kehidupan. Bagaimana mendapat kehidupan? Sama juga, iaitu manusia harus beri perhatian kepada firman Tuhan, iaitu firman kehidupan. Sama juga, kematian datang kerana manusia tidak memberi perhatian kepada firman Tuhan. Tetapi kehidupan
bagaimana manusia dapat kehidupan, yaitu juga sama, memberi perhatian kepada firman Tuhan, firman kehidupan. Kita lihat Yohanes pasal 5. Yohanes pasal 5 ayat 25 dan 24. Yohanes pasal 5 ayat 25-24. Kita lihat ayat 25 dulu. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya saatnya akan tiba dan sudah tiba, bahawa orang-orang mati, yaitu orang-orang dalam dosa, yaitu belum mau dilahirkan kembali, bahawa orang-orang mati akan mendengar suara Tuhan, anak Tuhan, dan mereka yang mendengarnya akan hidup, yaitu yang dalam dosa belum dilahirkan kembali. Bila mendengar firman Tuhan akan hidup. Ayat 24. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa mendengar perkataanku dan percaya kepada Dia yang mengutus aku, dia mempunyai hidup yang kekal dan tidak turut dihukum, sebab dia sudah pindah dari dalam maut ke dalam hidup. Di sini kita dapat lihat, kita mau kehidupan, kita mesti memberi perhatian kepada firman Tuhan. Dengar firman Tuhan. Kita boleh juga lihat 1 Petrus. 1 Petrus pasal 1. 1 Petrus pasal 1 ayat 23 dan 25. 1 Petrus pasal 1 ayat 23. Kerana kamu telah dilahirkan kembali, bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana, oleh firman Tuhan yang hidup dan yang kekal. Di sini kita boleh lihat, kita dilahirkan kembali, yaitu melalui firman Tuhan, firman yang hidup dan yang kekal. Ayat 25. Tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Inilah firman yang disampaikan Injil kepada kamu, yaitu Injil, firman kehidupan. Oleh kerana itu, sangat penting. Sangat penting untuk memberi lebih teliti, memperhatikan firman Tuhan. Untuk terus mendapat anugerah kasih Tuhan, karunia kasih Tuhan dan berkat dan kebaikan, keselamatan, kehidupan. Apa kita harus buat? Memberi perhatian kepada firman Tuhan. Dan untuk mengelakkan dosa, kutukan, penghakiman, hukuman, kematian, kecaman, kita juga harus memberi perhatian kepada firman Tuhan. Di sini kita dapat lihat betapa pentingnya memberi perhatian kepada firman Tuhan. Sekarang kita semua harus fikir atau renung. Adakah kita memberi perhatian kepada firman Tuhan? Okey, kita akan fikir. Kita akan renungkan. Adakah kita memberi perhatian kepada firman Tuhan? Kita lihat pengkhotbah. Pengkhotbah. Kita lihat pasal 4. Pengkhotbah pasal 4 ayat 17 atas. Pengkhotbah pasal 4 ayat 17 atas, bahagian atas. Jagalah langkahmu kalau engkau berjalan ke rumah Tuhan. Menghampiri untuk mendengar adalah lebih baik. Di sini kata. Alkitab kata, jagalah langkah kita. Adakah kita jaga langkah kita bila kita berjalan ke rumah Tuhan? Adakah kita datang menghampiri untuk mendengar? Ini adalah lebih baik. Kita mesti jaga langkah kita. Adakah kita sediakan hati kita untuk sembahyang bila kita datang ke gereja? Dan pentingnya memberi perhatian kepada firman Tuhan.
Yaitu sesi berkhotbah. Adakah kita sediakan hati kita untuk mendengar firman Tuhan? Ada saksian begini, ada satu jemaat dia melihat penglihatan. Dia melihat penglihatan, yaitu jemaat berkumpul untuk sembahyang. Jemaat ada, tetapi masa itu si jahat, iblis pun ada. Dan iblis memberi perhatian kepada jemaat, bagaimana mereka sembahyang. Dan penglihatan itu, jemaat itu dapat lihat, iblis pergi ke satu jemaat, hanya sentuh sini, mata, dalam sembahyang mendengar khotbah, jemaat tidur. Dan bila iblis sentuh fikiran, orang duduk di sini tetapi bukan mendengar firman Tuhan. Fikiran sudah melayang ke tempat lain. Fikiran bukan mendengar firman Tuhan. Dan bila iblis menyentuh mulut, jemaat berbicara sendiri di belakang, berbicara, bukan teliti mendengar firman Tuhan. Penglihatan ini mau beritahu kita, iaitu iblis dia mau mengacau sembahyang kita. Dia tidak mau kita mendengar firman Tuhan. Oleh kerana itu kita harus berjaga bila kita sembahyang. Jagalah kaki langkah kita. Sediakan hati untuk mendengar firman Tuhan. Kita harus berfikirlah, renung, adakah kita jaga langkah kita bila kita datang ke gereja? Adakah kita menghampiri untuk mendengar firman Tuhan? Kedua, adakah kita mengabaikan atau adakah kita fokus, yaitu mengerjakan makanan rohani, yaitu firman Tuhan? Di Injil Matius pasal 4 ayat 4, di Injil Matius pasal 4 ayat 4, manusia harus hidup melalui, yaitu firman Tuhan. Yesus menjawab, ada tertulis, manusia hidup bukan dari roti sahaja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Tuhan. Ini adalah makan rohani kita. Adakah kita memberi perhatian atau mengerjakan firman Tuhan, makanan rohani ini? Atau adakah kita mengabaikan makanan rohani ini? Yaitu melalui Injil Markus, kita dapat lihat melalui firman Tuhan kita dapat membesar. Adakah kita juga sandar firman Tuhan dalam hidup kita, dalam segala sesuatu, dan segala penyelesaian dalam hidup kita melalui firman Tuhan? Kita harus fikir. Ketiga, adakah kita sudah bosan ataupun kebas kepada firman Tuhan? Kita lihat 2 Timotius pasal 4. 2 Timotius pasal 4 ayat 3. 2 Timotius pasal 4 ayat 3. Kerana akan datang waktunya, orang tidak dapat lagi menerima ajaran sehat. Tidak dapat menerima ajaran sehat firman Tuhan. Kita sudah lama percaya dalam gereja, sudah lama mendengar firman Tuhan. Adakah kita sudah bosan terhadap firman Tuhan? Sudah kebas kepada firman Tuhan? Ini kita harus fikir. Keempat, kita boleh lihat Yeremia. Yeremia pasal 7. Yeremia pasal 7. Di sini ayat 23 sampai 28. Yeremia pasal 7 ayat 23 sampai 28. Hanya yang berikut inilah yang telah ku perintah kepada mereka. Dengarkanlah suaraku, maka aku akan menjadi Tuhanmu
dan kamu akan menjadi umatku, dan ikutilah seluruh jalan yang kuperintahkan kepadamu supaya kamu berbahagia. Ini adalah perintah Tuhan. Supaya kita berbahagia, kita harus ikut jalan perintah Tuhan. Tetapi mereka tidak mau mendengarkan dan tidak mau memberi perhatian. Tidak mau memberi perhatian kepada firman perintah Tuhan. Ayat 26. Tetapi mereka tidak mau mendengarkan kepadaku dan tidak mau memberi perhatian. Bahkan ayat 27. Sekalipun engkau mengatakan kepada mereka segala perkara ini, mereka tidak akan mendengarkan perkataanmu. Dan sekalipun engkau berseru kepada mereka, mereka tidak akan menjawab engkau. Ayat 28. Sebab itu, katakanlah kepada mereka, inilah bangsa yang tidak mau mendengar suara Tuhan. Tidak mau mendengar suara Tuhan. Dan yang tidak mau menerima pengajaran. Ketulusan mereka sudah lenyap, sudah hapus dari mulut mereka. Di sini kita dapat lihat keadaan masa itu. Adakah kita sekarang sebegini? Adakah ia akan diulangi dalam kita? Yaitu tidak mau dengar, tidak mau taati menurut firman Tuhan. Kita harus fikirlah. Kita terus lihat. Kita lihat Yehezkiel. Buku Yehezkiel pasal 33. Yehezkiel pasal 33 ayat 30 sampai 32. Yehezkiel pasal 33 ayat 30 sampai 32. Dan engkau anak manusia, teman-temanmu sebangsa bercakap-cakap mengenai engkau dekat tembok-tembok dan di pintu rumah-rumah dan berkata satu sama lain, masing-masing kepada temannya, silakan datang dan dengar apa yang difirmankan oleh Tuhan. Mereka akan datang, mereka akan berkata sesama lain, mari. Nabi ini mau berbicara. Kita semua datang dan dengar apa yang difirmankan oleh Tuhan. Mereka setuju mau datang. Ayat 31. Dan mereka datang kepadamu seperti rakyat berkerumun dan duduk di hadapanmu sebagai umatku. Mereka mendengar apa yang kau ucapkan, tetapi mereka tidak melakukannya. Tetapi mereka dengar. Ayat 32. Sungguh engkau bagi mereka seperti seorang yang melagukan syair cinta kasih dengan suara yang merdu dan yang pandai main kecapi. Mereka mendengar apa yang kau ucapkan, tetapi mereka sama-sama sekali tidak melakukannya. Apa di sini boleh beritahu kita? Adakah kita memandang rendah firman Tuhan yang disampaikan, yaitu semata-mata hiburan atau persembahan sahaja satu lakonan? Sekali lagi kita renungkan di sini, adakah kita memandang rendah firman Tuhan yang disampaikan? Seperti sini, Nabi Yehezkiel, dia berbicara. Tetapi di sini mereka mengambil Nabi sebagai seorang yang melagukan syair cinta kasih dengan suara yang merdu dan yang pandai main kecapi. Iaitu mereka memandang rendah firman Tuhan yang disampaikan, dan semata-matanya mendengar firman adalah satu hiburan ataupun satu persembahan sahaja. Ini adalah satu lakonan. Wah, sangat cantik lakonan ini. Selepas itu, selepas melihat dengar, tidak ikut, tidak menjalankan. Hari ini adakah kita sebegini? Keenam, kita lihat
dua Tawarik. Dua Tawarik kita lihat pasal 18. Kita perlahan-lahan baca. Dua Tawarik pasal 18. Kita lihat ayat di sini. Di sini Ahab berbicara dengan Yosafat. Mari kita bergabung untuk berlawan dengan Ramot Gilead. Tetapi ayat 4, Yosafat berkata kepada Raja Israel, baiklah, tanyakan dahulu firman Tuhan. Tanya firman Tuhan dulu, ayat 5. Lalu Raja Israel mengumpulkan para nabi, 400 orang banyaknya. Dan apa mereka kata? Mereka kata, majulah, Tuhan akan menyerahkan ke dalam tangan raja. Ayat 6. Tetapi Yosafat bertanya, tidak adakah lagi di sini seorang nabi Tuhan supaya dengan perantaraan kita dapat meminta petunjuk? Adakah lagi nabi yang lain? Ayat 7. Ahab berkata, masih ada seorang lagi yang dengan perantaraan dapat diminta petunjuk Tuhan. Tetapi aku membenci dia. Aku benci dia. Sebab tidak pernah dia menubuatkan yang baik tentang aku, melainkan selalu malapetaka. Orang itu ialah Mika bin Yimla. Dan kita lihat ayat 12. Suruhan yang pergi memanggil Mika itu berkata kepadanya, ketahuilah nabi-nabi itu sudah sepakat meramalkan yang baik bagi raja. Hendaklah engkau juga berbicara seperti salah seorang daripada mereka dengan dan meramalkan yang baik. Dia memberitahu mesti cakap yang baik. Ayat 13. Tetapi Mika menjawab, demi Tuhan yang hidup, sesungguhnya apa yang akan difirmankan Tuhanku, itulah yang akan ku katakan. Apa Tuhan mau saya berbicara, saya akan berbicara. Kita juga boleh lihat apa yang dibicarakan Mikaya. Mikaya kata ayat 14, majulah dan kamu akan beruntung, sebab mereka akan diserahkan ke dalam tanganmu. Ini adalah apa yang awak mau dengar. Awak mau dengar baik, okey, saya cakap yang baik. Pergi majulah dan kamu akan beruntung sebab mereka akan diserahkan ke dalam tanganmu. Tetapi kita lihat ayat 15. Tetapi raja berkata kepadanya, sampai berapa kali aku menyuruh engkau bersumpah supaya engkau mengatakan kepadaku tidak lain dari kebenaran. Sekarang dia mau dengar kebenaran. Selalu saya kata apa yang benar, awak tidak mau terima. Tetapi sekarang saya beritahu apa yang awak mau dengar, tetapi awak kata, beritahu apa kebenaran. Kita lihat ayat 17. Kebenaran adalah jangan pergi berlawan. Ayat 17. Kemudian Raja Israel berkata kepada Yosafat, bukankah telah ku katakan kepadamu, tidak pernah dia menubuatkan yang baik tentang aku, melainkan hanya malapetaka. Di sini kita dapat lihat, kadang-kala kita sebegini, kita suka dengar apa yang kita mau dengar, bukan apa yang Tuhan mau kita dengar. Adakah kita suka dengar ataupun mahu dengar apa yang kita mau dengar atau apa Tuhan mau kita dengar? Apa yang Tuhan mau kita dengar kadang-kala negatif, tidak boleh dan sebagainya. Kita tidak boleh terima. Oleh kerana itu di sini kita harus dengar apa Tuhan mau kita dengar, bukan apa yang kita mau dengar sendiri. Okey, ketujuh. Firman Tuhan sebagai pedang. Kita dapat lihat di Ibrani pasal 4 ayat 17. Ibrani pasal 4 ayat 12 beritahu kita, firman Tuhan seperti satu pedang. Tetapi bagaimana kita bertindak balas terhadap firman Tuhan? Apakah reaksi kita?
Kadang-kala firman Tuhan memang sebagai satu pedang untuk membetulkan kita, untuk menegur kita, untuk ajar kita. Tetapi bagaimana kita tindak balas? Apakah reaksi kita? Kita boleh lihat 2 Korintus pasal 2. 2 Korintus pasal 2 ayat 15 sampai 17. 2 Korintus pasal 2 ayat 15 sampai 17. Di sini Alkitab kata, sebab bagi Tuhan kami adalah baal yang harum dari Kristus di tengah-tengah mereka yang diselamatkan dan di antara mereka yang binasa. Bagi yang terakhir kami adalah baal kematian yang mematikan, dan bagi yang pertama baal kehidupan yang menghidupkan. Ayat 17. Sebab kami tidak sama dengan banyak orang lain yang mencari keuntungan dari firman Tuhan. Sebaliknya, dalam Kristus kami berbicara sebagaimana mestinya dengan maksud-maksud murni atas perintah Tuhan dan di hadapannya. Di sini boleh beritahu kita firman Tuhan. Firman Tuhan boleh membawa kematian atau kehidupan. Mengikut reaksi manusia, bagaimana kita tindak balas. Kalau firman Tuhan kita dengar, kita terima, dia akan membawa kehidupan, berkat. Tetapi firman Tuhan kalau kita tidak mau terima, dia akan membawa kematian, maut kepada kita. Oleh kerana itu, satu firman tidak sama orang dengar, reaksi tidak sama. Ada satu masa, ada saksian begini, pendeta saksi di sini, jemaat, selepas kebaktian, ada satu jemaat datang ke pendeta, syukur Tuhan Yesus, hari ini firman Tuhan membinakan, membawa bagus firman itu. Tetapi ada satu jemaat datang ke pendeta, kalau awak berfirman begini, dia adalah dari gereja yang lain. Dia kerja, dia datang ke baktian, dia beritahu pendeta itu, jemaat kita, kalau awak firman begini di gereja saya, awak akan ditarik bawah dari mezbah. Mengapa tidak sama reaksi? Firman yang sama, orang dengar tidak sama. Satu, bersyukur Tuhan Yesus, firman membinakan saya, bagus, baik. Tetapi ada satu jemaat kata, kalau awak firman begini di gereja saya, awak akan ditarik bawah dari mezbah. Reaksi tidak sama. Okey, kita lihat Rasul pasal 7. Rasul, kisah para Rasul pasal 7 ayat 54. Pasal 7 ayat 54. Di sini, ketika anggota-anggota mahkamah agama itu mendengar semuanya itu, sangat tertusuk hati mereka. Mereka mendengar, tetapi tertusuk hati mereka. Apa berlaku? Ayat 57-58. Maka berteriak-teriaklah mereka dan sambil menutup telinga, serentak menyerbu dia. Mereka menyeret dia keluar kota lalu melemparinya. Di sini mereka mendengar, tetapi berteriak-teriak sambil menutup telinga dan menyerbu, iaitu pekerja suci Tuhan Stefanus. Tidak dapat terima dan mematikan Stefanus ini. Kita boleh lihat sekarang Rasul pasal 2. Kita dapat lihat perbezaan Rasul pasal 2 ayat 37. Ayat 37. Ketika mereka mendengar hal itu, hati mereka sangat terharu. Hati terharu. Lalu mereka bertanya kepada Petrus dan Rasul yang lain, apakah yang harus kami perbuat, saudara-saudaraku? Kita dapat lihat perbezaan bagaimana reaksi. Satu tidak dapat terima, marah-marah di hati, mau bunuh. Tetapi ada yang mendengar terharu, merendahkan diri. Ini sangat penting.
bagaimana reaksi kita terhadap firman. Selepas itu, adakah kita patuhi jalankan firman? Adakah kita mengendalikan dengan tepat firman Tuhan? Adakah kita kongsi menginjilkan firman Tuhan? Adakah kita berjuang mempertahankan firman Tuhan? Ini semua kita harus berfikir renung. Adakah kita memberi perhatian kepada firman Tuhan? Hari ini kita harus lebih teliti memperhatikan kepada firman Tuhan. Kita mohon Tuhan Yesus pimpin kita supaya kita lebih teliti memperhatikan firman Tuhan. Kita nyanyi kidung 26. Kita nyanyi kidung 26. Tuhan sampaikanlah firman padaku, ku setia menunggu sabda firman-Mu. Berilah nasihat, hamba-Kan terima, untuk mengharapkan dalam yang terakhir. Tuhan kuatkan rohku hari ke hari, agar menyebarkan keharuman-Mu. Kita syukur kepada Tuhan Yesus, kita akan doa. Mohon Tuhan Yesus pimpin dan berkat kita. Dalam nama Tuhan Yesus, kita satu hati, kita bersujud, kita berdoa. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa.
Yesus pimpin tiap hari, tangan Yesus memimpinku. Ku kan setia ikut Tuhan, karena anugerahnya pimpinku. Yesus pimpin tiap hari, tangan Yesus memimpinku. Ku kan setia ikut Tuhan, karena anugerahnya pimpinku. Kita syukur kepada Tuhan Yesus, kebaktian kita sampai sini. Tuhan berkat. Amin.